Kau dah pergi mesti dia dah cakap dah. Dia dah beritahu dah. Okey meh. Ya, ya, setting ya. Kena tolak sikit. Tak perlu duduk sini tapi kamera tu. No. Tak payah. Yang better you put tengah-tengah tu just nice lah. Ni, petunjuk ni. Ni. Tak, you put mana-mana tapi this space kan, but this space kan kosong. Okey. So I put purposely dekat situ so that you can put your camera. Ya. Yeah. Kita tak pernah miss recording full session ni. Ya. Dulu suka buat kan. Promo ni. AC tadi gua promo dekat berada askar itu ni. Dia kata memang ada tapi macam mana pun akhirnya orang kecari sini kak. Ya. Memang orang tahu dah. Ini memang. Amat Apple kabel cuma family gua tak sampai sini. Ha? Family gua tak sampai sini. Why? Ha? Apa? Dia orang kan nak pergi Melbourne. Korea, Melbourne. Kamsa Hamidah. Mampui. Kata ambil siapa? Saya jaga Bukit Uhud. Faham tak ada berapa korek. Okey, good. Yasir pintu, ya. Yeah. Yasir pintu. Ni nak bubuh lah, keliling kan? Oh. Ah, nasib baik ah. Nasihan buat clearance. Terang lagi pahang ni. Aduh. Okey, control. Yes. Bila balik. Okey Jimmy. Nanti. Mana main? 9 lawan apa? Lawan pahang. Main kat drum memo. Oh. Dengan lain. Mana tu? Pantai betul apa? Okey. Itu batu 5 ke batu 6 ke tak salah. Dia lepas empangan tu, dia ada corner sikit. Lepas tu dia macam ada corner, lepas tu dia jalan terus kan. Ya. Bagi kubot tahu. Ya, tahu. Tahu. Saya kampung atuk saya Betul 8. Depan lagi. Dia sebelum simpang nak pergi sekamat tau. Pergi kubot lah. Rumah situ eh. Abang orang mana? Taklah. Taklah nampak menang kalau Johan. Tuku nama dia. Ha. Kita ada kabar mesti suka banyak kita. Kita kena suka kan. Bodi. Kan rumah pun dia beri kita. Apa selesa kan. Tuku dah. Okey, apa kabar? Okey, jangan okey. Besok lah. Jangan okey. Jangan masuk. Masuk lagi kompet. Okey. All in tu. Bau bokeh lama. Waktu. Tak ada. Selama, okey, tapping selama, okey. Batu korau, jelai, ya, pantai besar. Dah. Saya, orang Perak, orang Tapa. Saya kerja kat Ipoh. Kerja saya tu, saya orang Perak. So, saya dah pernah pergi ke Selama ke tempat-tempat yang... Ambil siput apa? Lama tu dia kira pekan yang aman damai sentosa. Aman damai. Ya. Dulu SDO salah di Kora. Ah betul lah. Dia sebab tapi tak tahulah sebab sebelum ni dia LMS. Larut macam selama. Tak tahulah kalau dia okey. Semuanya macam selama ni dia ada ADO di sini. DO dia kat Taiping. Ya. Okeylah tu. Okey tu. Dia kecil. Okey tu. Eh, Omar abang pedai. Lagi 9. Nanti lah, Mega. Nanti. Eh, dah kena, dah faham nak score ni. Tengok lah macam ni. Oh, nanti. Offset. Banding 9,
mesti menang. Kemudian Sabah dengan Terengganu cuci mata. Adalah harapan nombor 2. Tapi tak tahu lah, tengok lah kan. Ini mula-mula pun nak konon lah. Sampai lagi. Baru 50 minit. Yeah. Okey bang, cantik bang. Alright bang. Ada ingat air pula ni. Komen. Itu habis motor. Tapi dia sebenarnya yang lain tu penyiri je. Tak, gua ambil yang ni pun. Okey, cantik-cantik tadi. Your choice is okay. So, gua hati kalau pergi pun gua ambil pembelahan lah. First ni lu ambil lah. Tak apa. Dah. Alright. Now, I choose my mind. I don't see that. Ada dua orang. Okey. Duduk sini lah. Ijam duduk sana lah. Ijam duduk ni. Ataupun sini boleh. Tak kisah mana-mana. Tapi gambar lu tak ada lah. Tangan dia ada. Alamak, weh, dah 36 minit ni weh. Apa tu? Biasa pintu lah. Alamak. Apa konoi tu? Abang botak minum ke? Ayo, abang botak ni. Kosong. Okey. Oh, jom ambil kentang tu. Kentang. Bahan-bahan ini nak kan? Boleh. Cukup ijam nak ambil. Kan boleh. $1,000. Abang Mi relax dulu. Kan kalau Abang Mi rasa abang nak pergi ambil, kan Abang Mi ambil lah. Banyak lagi ni. Baru berapa minit lah. Baru dalam 20 minit kita sini. Ijam nak ambil lain tak? Ya, ijam jadi apa tambah dia kalau aku. Jauh ini ni? Ini tepi kebang ni nak ambil. Kalau lu duduk dari sana, dapatlah di muka tu. Yelah. Ikutlah. Buat belakang tu dia. Yelah, tahu kepala dia belakang tu. Dia blok. Tak apa. Ini recording ni gua dah ada spare bateri 2. Should be more than hour lah. Sampai kawan tu, bang ada apa nak apa-apa lagi bang? Tapi apa pasal dia punya air punya daun sana? Dah pergi sana? Sana? Dia ubah. Sama? Dulu sini. Di tengah ni. Senang je. No, dia ubah. Dia ubah. Sebelah sultan? Ada berada dua main Uzbek yang main kat Malaysia dah? Ada seorang yang main untuk Kedah. Seorang Kedah tu? Apa nama aku lupa dah? Nama dia macam pelik lah tapi... Apa bukan Uzbek? Kyrgyzstan. Oh, Kyrgyzstan. Nanti main lah. Oh, nanti dia
Tak sampai. Aduh. Aduh. Apa lagi? Whatever happen kita bersama keluar dulu berduka dulu makan. Tak ada. Okey je. Air banyak mana bangun air apa? Ha? Apa-apa air ada sikit? Air teh panas, ada air sejuk, ada Kalau air sejuk, kalau air sejuk kalau jangan ambil kan? Strawberry. Kalau air panas, Nescafe kalau dia lah. Betul lah, Nescafe betul lah. Tapi tu lah pasal dua belakang ni, dia takut. Tak berapa comfortable. Meja ni dia macam ni. Palang ni. Tak. It's in the middle. Oh. Kita makan. Jangan nanti nak ambil tu, nak ambil apa tu? Sepik, sepik Jepun. So good news for listener at least ada at least kalau kita boleh dapatkan a win untuk good lah. Oh ada sebab Sabah lagi soalan ni kan. Sabah berapa ringgit? Don't take anything for granted sebab sekarang ni masalahnya go different. Apa pun a win is a good the best option lah. Macam Google ni dia main goal different ke main point? Dia tengok kalau kita dengan Sabah sama goal different lah. Bukan report nak pergi juga dia. Dia kalau different sama baru dia pergi head to head count. Tapi head to head count pun payah juga sebab kita dengan Sabah one win each. Dekat Sabah tak skor sama. Dekat Sabah satu. Kita menang 1-0. Dekat sini Sabah menang 1-0. Which is tricky lah. Memang tricky lah. Dia kata kalau boleh tak nak sama point dengan Sabah. Apa sekuat dia? Sabah ni Terengganu dengan Kedah. Kadang dengan Terengganu main di ni. Tu yang gua ingat gua nak open handphone ni. Kedah lawan Kedah mana ni? Yes. Mana? Main dekat Kedah. Oh, kat Kedah Rahman. Away. Semua top 4 ni main away. Except JDT lah. Tapi don't forget, Pahang pun ditinggal masa Sabah tu. Dah sekali kalah 2 game. Oh, tak ada. Jam tu, kalau tu tak apa. Nak ambil bowl. Bowl nak makan benda ni. Bowl? Jam ada bowl. No bowl tak ada. Nah, jam ada bowl. Jangan debu dengan timbulnya ni. Ya. Jangan. Ambil satu untuk kita. Jam. Oh, lupa. Tangan dia penuh. Biar. Tak boleh biar. Airlock. Kita tak ada kopi. Okey. Kopi dengan teh. Boleh. Anything will do. Boleh. Kopi pun okey. Yep. Ini. Abang komen okey. Lepas indu aku. Boleh lah. Apa nak dengan ni? Ha. Ada satu ni yang ni buat. Dalam mana tak pakai. Tak tahu lah OK kita boleh pakai kita.
Pokok ni dah lama tak pakai benda ni. Ah, tu. Dia Chilean Palestinian. Yasir Pinto. Dia Chilean tapi originally from Palestine. Oh, parents dia Palestine. Kan dekat Chile ada satu club Palestino FC. Ada dekat Chile ada Palestino FC. Oh, di jalan Palestino FC. Okay. Daging kering dah. Masak. Yang tu garing sikit. Yang ni gua handle lah. Gua handle. Gua handle. Gua handle. Gua handle. Gua handle. Gua handle. Gua dapat feel dia. The national midfielder. Alhamdulillah. Fresh meat, yeah. Faham main pressing ke ni? Main sembilan dapat bola je datang tu. Payah nak main tu. Sembilan kena banyak main through ball lah. Sambal bunga dengan barbecue kambing. Ruang pada yang baru.
So kalau dah half time is not 9:45 right? Ya, 9:45 eh. Betul. Still okay. Ada lagi tak? Space kosong. Ada. Siapa pindah ni? Ha? Siapa pindahkan mana yang nampak macam ini pas ni pas ni. Ini dia dah ni. Nanti boleh tahu lah ni. Okey, kopi okey. Oh, nice. So bila dia unify dia ni boleh add masuklah dalam ni. Kan dia punya kit dia tu ah. Kuala must score at least 2 goals to get the win. So they have to take, they have to change the tactic and maybe play more open. Oh, ada tu team. Kau tak? Ya lah. Sabah. Johor dah tengah leading Sabah 2-0 to 2-0. Dah lagi? Kedah dengan Terengganu tak tahu. Diorang tak tunjuk lagi. So maybe nanti masa half time dia orang cerita lah. So nanti dia kalau dia orang cerdik dia akan buat macam PL style. The current standing kan. Alah dia. Betul lah, sebab game tu semestinya sih. Why not? Just tunjuk dia punya current standing. Macam dulu dia orang tunjuk minute to minute kan. Yang apa? Even the relegation battle pun dia tunjuk. Lepas tu dia ambil gambar lain-lain yang masuk, letak dekat tepi kan. So yang macam yang relegated team semua dah senyap ya. Mana yang safe apa stay tu dia orang ni. Dengan nu leading 2-0. Aduh. Memang. Kayak tu dia orang fikir pasal final tu ya. Dia lokal. Ha? KL pergi pergi pasal final PFC je tak fikir pasal ni pun. Mana yang apa? Asia Cup kan? Ha. Cantik, very very big, very big. Ha? You win the FA Cup, next season will be playing in the ACL. You win the FA Cup, next season will be in the Asian Premier League. So the incentive is very big. For me, kalau dia get the rem, dia dapat rem ni kan? Dapat rem? Dia dapat. FC baginya. FC bagi macam ke Champions League. Yang kan kalau nak masuk yang bukannya nak ni, dia nak dia ada revenue tu. Prize money? Prize the broadcast money dengan prize money of course lah. Lepas tu ni yang apa tu, TV punya money tu. TV money tu, okay, okay. Macam tempat kalau macam Liverpool yang memang dependent on
own revenue kan. Ya. Yang perlukan duit tu saya. Ya, betul betul. Agree, agree. Oh, okay. Oh. Ini lah macam gerinca pula. So, sikit pun jadi. Sebiji dah tu. Gerinca is also a good critic taker tu. Gerinca? Gerinca kan the one of the best winners ever ni. Yeah. Dia yang lahirkan the winner punya tu kan? Ya. Yeah. Lepas tu dia pun critic taker pun powerful. Lepas tu dia winner dia. Winger tu betul lah. Tak maksud critic taker. Oh, okay. Ha. So bila Brazil the team Brazil dapat free kick kan, dia orang ada who will take the free kick, Pele or Garrincha? Goyang. Kalau Brazil 82 tu gua suka tengok, yang suka tengok yang bila Eder score. Who Eder? Eder tu exceptional. Yes, bullet pun. He is exceptional. Header is exceptional. Serius. Dia bullet fishing kan. Gua baca. Lepas tu dia main untuk Brazil the 86 World Cup. He was his team to play in the World Cup. Tapi some problem lah. Fitness problem apa semua. And then itulah dia, he was not selected lah. Ya. Yeah. No, remember. Tadi tu. Lepas tu dia punya career no staff lah. Yang pemain Portugis bodoh yang skor ini tu Eder nama dia. Eder. Yang Pak Isam kan? Ya, Eder nama dia. Eder kat nama dia. Eder nama dia. Eder kat nama dia. Tapi dia tu one goal wonder. Nama dia. Lepas dia skor tu hilang terus daripada radar. Hilang. Itu orang akan tak lupa dia. Ya lah, orang tak akan lupa dia lah. One goal wonder lah. Banyak macam tu. Datuk Dona Saleh. I remember because Eder tu masa dia main kat Portugal untuk Euro tu. Dia orang tahu sebab dia main untuk Swansea ke tu. Dia main on loan je. Ya, dia on loan. Dia on loan, ya. Lepas tu dia kan hilang after Euro, dia hilang dari radar. Hilang. Even the DMC Renato Sanchez pun baru nak ni balik. Kan dia kan the best young player of the tournament kan. Renato Sanchez. Apa? You all ambil dia. Ya. Yeah. Tak, KL Senawara ya. KL Senawara ya. Apa? KL kalau tu Senawara je nak kabulkan mata Club Oman tu. Oh, KL kita boleh makan ni dengan local team pun boleh kalah. Lepas tu dapat final. Itu bila final. Jangan lupa final is a different game. Lepas tu pun suha. Lepas tu Boyan is a tempul. Oh dia. Ini pun ada stem roll. Masotong.